Okay, semalam kita orang pergi naik bus dengan naik train. Kita orang tinggalkan kereta dekat dengan bus stop yang paling berdekatan dengan apa? Yelah paling berdekat bus stop yang paling dekat lah untuk kita orang jalan kaki masa kita orang balik tu. Tapi since kita orang ada another plan masa balik tu. Hai. Okay. Kita orang tinggalkan kereta dekat tempat tu. And then sekarang ni hari ni baru Ika nak pergi ambil kereta. Apa yang nampak? Ya, yeah, okay. Nampak jalan. Nampak jalan lah ha. Okay, so sekarang ni kita Ika ajar Damai jalan kaki pula. So kita ada beberapa mode of transportation lah. Naik train, naik bus, public transport. Lepas tu kita orang jalan kaki. Sebab Damai tak pernah jalan kaki yang jauh macam ni kan. Damai tak pernah jalan kaki yang jauh macam ni. So Ika ajar dia jalan kaki. Tak jalan kaki, kita naik kereta je dari dulu. Kita naik kereta je dari dulu. Tak pernah pun Damai jalan kaki ke mana-mana. So hari ni first time ever Ika ajar dia jalan kaki yang untuk ke tempat yang jauh. So daripada rumah nak pergi tempat yang parking. Cepat Damai. Sini. Ada anjing. Jangan sini. Tu dekat sana. So daripada ada anjing. Ada anjing. Terkejut aku. Okay. So daripada rumah nak kena tempat ni dalam 1 kilometer kot. Maybe lah. Tak pernah kira pula. Tapi kalau dulu Ika selalu jalan kaki lah. Sekarang ni dah ada Damai, tak pernah lah pula jalan kaki. Okay, kita orang nak fokus jalan kaki. Pernah? Mami pernah jalan kaki? Okay, kita orang nak fokus dulu. Dah sampai kereta, nanti kita orang update, okay? Okay, kita dah 50% dah. Dah sampai, dah nak sampai dekat tempat. Okay, Damai, apa perasaan Damai? Seronok tak? Tak. Apa pasal? Kenapa tak seronok? Nanti Damai penat. Nanti Damai penat. Memang penat. Dulu Mami tak ada kereta pun Mami penat tau jalan kaki. Dulu Mami tak ada kereta pun Mami penat jalan kaki. Sekarang pun ada kereta. Tak kisahlah ada kereta ke tak ada kereta, kalau jalan kaki memang penat lah. Okay. Kita dah nak sampai kan? Okay, kita dah nak sampai. Nanti kita orang naik kereta, nanti kita orang tanya pendapat Damai pula apa perasaan dia naik kereta ni. Naik kereta jalan kaki ni. Okay, akhirnya kita dah sampai dekat kereta. Okay, Damai cuba cakap apa perasaan Damai. Seronok tak kita jalan kaki ni sebenarnya? Tak. Sebab? Penat tu je. Okay, tapi kalau kita ada kawan-kawan. Kalau seminum. Kalau harus minum, okay. Okay. So, itu saja untuk pengalaman kita hari ini. Ika nak ajar Damai transportation, pasal transportation. Nanti akan datang, mungkin kita akan naik kapal terbang. Nak naik kapal terbang tak? Lepas tu kita akan naik maybe kereta api yang jauh sikit. Bukan train pergi KL ni je. Kita pergi naik train pergi Johor ke, pergi Penang ke. Dan lagi kita nak naik apa? Ferry. Lagi. Nantilah fikir. Okay. Thanks for watching. Bye-bye. Cakap apa? Bye. Bye.